Keputusan prosiding inkuest kematian anggota bomba Muhammad Adi Muhammad Kasim akan diputuskan 27 September ini. Koroner Rofia Muhammad membuat ketetapan itu selepas berpuas hati dengan keterangan yang diberi 30 orang saksi sepanjang inkuest berlangsung. 24 Julai lalu, Koroner Rofiah menutup prosiding inkuest kematian anggota bomba Muhammad Adi Muhammad Kasim. Beliau juga menetapkan hari ini sebagai tarikh bagi pihak berkepentingan menyerahkan dokumen hujahan. Prosiding inkuest dijalankan selama 41 hari bermula 11 Februari lalu susulan dakwaan bercanggah mengenai punca kematian Muhammad Adi. Sepanjang prosiding inkuest berlangsung, 137 eksibit dikemukakan dan seramai 30 saksi dipanggil memberi keterangan. Antaranya orang awam, anggota polis, bomba dan beberapa pakar perubatan. Prosiding inkuest dikendalikan pegawai pengendali Fatin Hadni Khairuddin. 27 November tahun lalu, Muhammad Adib cedera parah dalam rusuhan ketika kekecohan di tapak Kuil Sri Maha Mariaman Sifil, Subang Jaya. Selepas 21 hari bertarung nyawa, anggota bomba itu menghembuskan nafas terakhir pada 17 Disember lalu di Institut Jantung Negara.